Surah kita pada malam ini sambungan daripada An-Nazi'at, iaitu surah Abasa wa Tawalla. Dalam muka surat 585. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Dikasihi Tuan Imam, sekalian pegawai dan ahli kuasa masjid, tuan-tuan, perempuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Surah Abasa merupakan surah yang ke-80 dalam senarai Al-Quran Karim. Surah ini merupakan suratul Makkiyah, surah Mekah, iaitu surah yang turun kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam semasa baginda masih berdakwah di Mekah sebelum hijrah. Surah ini, tuan-tuan sekalian, yang menjadi fokus kita pada malam ini kerana kita masih lagi dalam tadabbur kita berkenaan ayat-ayat akidah. Yang menjadi fokus kita adalah tentang Al-Quran, di mana dalam surah ini Allah Ta'ala menyebutkan ketinggian Al-Quran Al-Karim dan juga faedah yang dapat diambil oleh manusia daripada Al-Quran sebagai peringatan bagi kehidupan mereka di atas muka dunia ini. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla. Muhammad sallallahu alaihi wasallam memasang muka wa tawalla, dan berpaling. Berpaling yakni tidak melayani. Anja'ahul a'ma, ketika datang ataupun kerana datang kepadanya seorang lelaki yang buta, iaitu Ibnu Ummi Maktum. Dalam tafsir tadabbur sekalian, ataupun dalam sebab turunnya ayat ini, sebagaimana disebut dalam Sunan At-Tirmizi dan juga Al-Hakim, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha menceritakan suatu hari Ibnu Ummi Maktum, seorang sahabat yang buta. Dalam ayat tadi Allah Ta'ala sebut Anja'ahul a'ma, Muhammad telah bermasam muka dan juga berpaling, yakni tidak melayani ketika datang kepadanya seorang lelaki yang buta, iaitu Ibnu Ummi Maktum, sahabat Nabi. Maka Aisyah radhiyallahu anha, Sayyidatina Aisyah menceritakan suatu hari Ibnu Ummi Maktum, seorang sahabat yang buta, telah datang kepada Rasulullah. Beliau saat itu, yakni beliau Nabi, pada ketika itu sedang melayani salah seorang pembesar Quraisy. Ibnu Ummi Maktum berkata kepada Nabi, "Wahai Rasulullah, berikan kepadaku nasihat." Dia datang kepada Nabi ini untuk mendapat nasihat ataupun untuk bertanyakan satu soalan tentang agama. Oleh kerana Nabi sedang melayani orang musyrikin Quraisy, dan orang musyrikin Quraisy, tuan-tuan sekalian, mereka ini telah beri syarat, "Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau kamu nak kami duduk bersama dengan kamu, tak boleh ada dalam majlis bersama dengan kami ni orang miskin ataupun bekas-bekas hamba-hamba kami dulu." Itu mereka beri syarat begitu.
Maka sebab itu bila datang Ibnu Maktum ini, Nabi menjadi serba salah. Karena Nabi sangat-sangat mengharapkan supaya pembesar Quraisy yang ada bersama itu mudah-mudahan dia dapat dengar dakwah dan dia masuk Islam. Jadi kerana itu Nabi tidak melayani sahabatnya yang datang tadi. Seketika itu juga kata Aisyah, Rasulullah malingkan muka, mana tidak melayani sahabat yang datang tadi. Atas sikap beliau itu turunlah ayat ini. Jadi ayat ini menegur Nabi SAW, yang menegur Rasulullah SAW. Dan kata ulama itu, walaupun kita merasakan bahawa Rasulullah menerima teguran, itu menggambarkan kejujuran baginda. Kalau kita lah tuan-tuan sekalian, kalau ayat itu berkait dengan kita tak akan cerita dekat orang. Kita suka cerita benda baik-baik semua. Tapi Nabi SAW, walaupun teguran yang dimaksudkan dalam ayat ini adalah kena atas batang hidung dia sendiri, tapi Nabi sampaikan. Karena di sini tuan-tuan sekalian, Nabi bukan suatu dosa, tapi kesilapan dari sisi strategi dia panggil. Tapi Allah Ta'ala menegur, tidak seharusnya kamu meninggalkan sahabat kamu yang sememangnya jujur, datang belajar, ingin belajar, padahal yang sedang bersama kamu itu belum tentu lagi dia masih musyrik, masih kafir, dan dia memberi syarat yang tak sepatutnya diberikan, iaitu kalau nak duduk bersama dengan Rasulullah ini tak boleh ada orang lain, tidak boleh ada orang miskin, tak boleh ada orang yang rendah statusnya dalam masyarakat kerana dia adalah orang yang tinggi, bangsawan dan sebagainya. Jadi sebab itu Allah Ta'ala menyebutkan dalam surah Al-Kahfi ayat 28 dalam Al-Quran 297, Allah Ta'ala menyebutkan di sana yang mempunyai kisah yang hampir sama juga. Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum, dan sabarkanlah dirimu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama-sama orang-orang yang menyeru ataupun menyembah Tuhan mereka pada pagi dan petang. Yuriduna wajhah, karena mengharapkan keredaannya. Wala ta'du 'ainaka anhum, dan janganlah kamu memalingkan pandangan kamu dari mereka, yakni sahabat-sahabat kamu yang beriman, yang menyembah Allah pagi dan petang. Turiduna zinatal hayatid dunya, karena engkau menghendaki perhiasan atau kesenangan kehidupan dunia. Kata ulama dalam tafsir, iaitu karena kamu ingin melayani pembesar-pembesar Quraisy yang memberi syarat kepada kamu, orang-orang yang mementingkan status, yang mementingkan ketinggian duniawi, padahal di sisi Allah Ta'ala Allah menyebutkan dalam surah Al-Hujurat, in akramakum indallahi atqakum, sesungguhnya orang yang paling mulia di kalangan kamu di sisi Allah adalah yang bertakwa, yang paling bertakwa. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina, dan janganlah engkau matuhi sesiapa yang kami lalaikan hatinya daripada mengingati kami. Maknanya jangan ikut permintaan dia, permintaan dia yang membeza-bezakan manusia itu. Wa taba'awahu, dan dia menurut hawa nafsunya. Wa kana amruhu furuta, dan adalah urusannya itu adalah melampaui batas. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Nabi mengajar Nabi Muhammad SAW, Allah mengajar Nabi Muhammad untuk termasuk mengajar kita juga tuan-tuan sekalian. Dalam hidup ini, siapa kawan kita yang sebenar, yang kita tidak boleh tinggal mereka semata-mata kerana kita nak mencari kawan baru. Kawan baru yang mungkin berfaedah dari sudut keduniaan, tapi tidak memberi faedah untuk akhirat kita. Jadi sebab itu dalam hadis Nabi SAW pernah menyebutkan, al-maru ala dini khalilih, seseorang itu dia berada di atas agama, din, agama khalilih, teman rapat dia. Al-maru, seseorang itu ala dini khalilih,
berada di atas agama teman khalil, teman setia dia. Kita boleh berkawan dengan siapa saja, tapi khalil ini kena pilih, kerana Nabi sendiri sebut falyanzurul mar'u ma'a man yukhalil. Tadi Nabi sebut seseorang itu berada di atas agama teman dia, teman rapat dia. Maka adalah setiap daripada kamu memerhati dengan siapa dia berteman rapat. Jadi tuan-tuan sekalian, kita nak tengok seseorang itu bagaimana keadaan dia, tak perlu kita tanya dia. Kalau tanya ni, jawapan tu biasalah, manusia ni akan jawab yang baik semua. Dan lebih penting lagi bukan kita tengok orang, tengok kita sendiri, kita tu macam mana. Iaitu dengan kita melihat siapa kawan rapat kita, teman rapat kita, kita tengok. Anak kita pun sama juga, kita boleh nilai dia tu dengan kita melihat dia berkawan dengan siapa, dia berkawan dengan siapa. Dan itu tidak boleh menipu, sebab Nabi SAW sebut sendiri seseorang itu berada di atas agama teman khalilih. Bahkan Nabi Ibrahim AS disebut dengan Khalilullah. Nabi Muhammad SAW juga disebut dengan Khalilullah. Mana Khalil ini satu kalimah yang menggambarkan kepada teman yang special dalam hidup kita. Jadi insya-Allah tuan-tuan sekalian, teman sebenar kita itu ialah sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Kahfi tadi, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi. Sabarlah kamu dengan orang-orang yang senantiasa berdoa, sentiasa menyebut, beribadah kepada Tuhan kamu pada pagi dan petang. Itulah teman kita yang sebenar, yang sama-sama salat berjamaah dengan kita, yang sama-sama berada dalam majlis ilmu dengan kita. Nah, itulah teman rapat kita yang sebenar, tuan-tuan sekalian. Yang mana mereka, hatta kalau kita mati nanti, mudah-mudahan mereka lah yang akan hadir untuk mensolatkan jenazah kita. Nah, kalau orang yang tak sembahyang fardu ni, memang tak sembahyang jenazah lah. Kalau sembahyang pun pelik lah. Dia tak sembahyang fardu tapi sembahyang jenazah, itu agak luar biasa. Yang agak luar biasa lagi, tak sembahyang fardu tapi sembahyang raya. Tapi luar biasa tapi berjumpa dalam masyarakat kita. Sembahyang raya ni sunat dia. Kalau tak sembahyang pun tak ada siapa kata boleh kata berdosa. Tapi dia hadir solat hari raya tapi dia tak hadir sembahyang fardu. Man tarakal asra habita amaluh. Barang siapa yang meninggalkan salat asar, bukan 5 waktu, salat asar saya Nabi sebut habita amaluh, sia-sia amalan dia. Satu sembahyang saja dia tinggalkan, sia-sia amalan dia. Bayangkan dia tinggal 5 waktu, bayangkan dia tinggal dah bertahun-tahun dia tak sembahyang. Jadi tuan-tuan alhamdulillah ta'ala sekalian, itulah kawan kita, kawan kita yang sebenar. Wa ma yudrika la'allahu yazakka. Dan apakah kau mengetahui wahai Muhammad, barangkali dia yang datang itu datang ingin membersihkan dirinya di dosa. Mana kejujuran dia datang itu, dia dah beriman kepada Allah, datang nak tanya nasihat, nak minta tazkirah. Adapun yang bersama dengan kamu itu belum tentu lagi. Kalau dia jujur, dia tak akan berikan bermacam-macam syarat. Tapi yang datang kepada kamu itu, hendaklah kamu mengetahui wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia datang itu yazakka, kerana dia ingin membersihkan diri, atau yazakkaru, atau ingin mendapat pelajaran atau peringatan, fatanfa'u dzikra, lalu memberi manfaat kepadanya pengajaran atau peringatan dari kamu. Amma man istaghna, adapun orang yang berasa tidak berhajat, yakni Quraisy yang sedang bersama dengan kamu tu, istaghna, dia ni dia merasa dia kaya, istaghna, tidak berhajat kepada Allah. Fa anta lahu tasadda, namun kamu kepadanya memberi perhatian, tasadda, memberi perhatian. Wa ma 'alaika la yazakka, kenapa nak beri perhatian kepada dia? Dengan harapan mudah-mudahan kok-koklah dia boleh dengar dan dia boleh beriman. Tapi kata Allah, wa ma 'alaika la yazakka, padahal tidak ada celah atas kamu jika dia tidak membersihkan diri yang tidak beriman. Bukan tanggungjawab kamu.
dia beriman ke tak beriman. Tanggungjawab kamu adalah menyampaikan. Jadi sebab itu tak boleh kamu meninggalkan orang yang telah beriman kerana ingin memberi perhatian kepada orang yang belum beriman, yang belum tentu beriman, dan dia sendiri pun istaghna, rasa dia tu serba cukup, tak berhajat kepada Allah, tak berhajat kepada peringatan kamu pun. Wa amma man ja'aka yas'a, adapun orang yang datang kepada kamu dengan berusaha keras, bersungguh-sungguh, yas'a, bersungguh-sungguh nak mendengar nasihat, wa huwa yakhsha, dalam keadaan dia takut kepada Allah, fa anta anhu talaha, namun kamu darinya berlengah-lengah, yakni mengabaikannya. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita dapat pengajaran daripada sini, dari sudut kita lah tuan-tuan sekalian, sama ada guru ataupun murid. Seorang guru ini dia mesti memberi perhatian kepada anak murid yang bersungguh-sungguh. Jangan tinggal anak murid begitu. Ya, adapun orang yang mungkin dia panggil tak bersungguh-sungguh, itu dakwah sajalah. Kita dakwah ini tuan-tuan sampaikanlah apa yang sepatut sampai. Tapi bagi orang datang bersungguh-sungguh nak pelajari ini, yang mana Allah Ta'ala sebut Abdullah ibn Maktum ini, Allah Ta'ala sebut yang pertama sekali dia datang itu untuk bersihkan diri. Itu yang pertama. Yang kedua, dia datang itu untuk yadzakkaru fatanfa'u dzikra, untuk mendapatkan peringatan, tazkirah. Yang ketiga kata Allah, dia ini yas'a, bersungguh-sungguh. Dan yang keempat ni, dia ni yakhsha, takut kepada Allah. Ya, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi orang yang tadi ni istaghna, ini orang yang tak akan dapat ilmu, dia panggil. Nak dapat ilmu ini, ilmu Islam ini tuan-tuan sekalian, mesti belajar, mesti dengan tujuan yang betul. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut iaitu yazakka, membersihkan, belajar untuk tazkiyah, membersihkan diri. Yang keduanya sebagai peringatan supaya kita tak lupa, dan kita mesti ada yas'a, kesungguhan, kesungguhan untuk belajar daripada wahyu, belajar daripada ulama untuk menimba ilmu wahyu Allah Subhanahu wa ta'ala, dan juga dengan hati yang takut, hati yang takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kerana itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, bila dalam hati kita ini tidak ada perasaan bersungguh-sungguh, perasaan kita ni kosong, perlu diisi dan sebagainya dengan penyucian, diisi dengan tazkirah, maka itu yang menyebabkan ilmu tak akan singgah dalam hati kita. Sebagaimana Imam Syafi'i rahimahullah, dia memperumpamakan ilmu ini dengan air. Dan begitulah Nabi sendiri pun memperumpamakan Al-Quran ini dengan air hujan. Quran turun daripada atas, hujan pun turun daripada atas, dan air hanya akan singgah di tempat yang rendah. Jadi kerana itu tuan-tuan sekalian, air paling banyak sekali menakung di laut, kerana laut dah muka bumi yang paling rendah. Tapi kalau dalam perjalanan dia daripada bukit, tuan-tuan sekalian, daripada atas lah, daripada langit, kemudian dia turun, dia mula-mula sekali dia akan sampai tempat yang tinggi. Itu disebut bukit ni kawasan tadahan air. Kemudian dia akan turun. Kalau kita korek telaga, tuan-tuan sekalian, kerana kita bina, kita buat tempat yang rendah, maka air itu akan singgah tempat kita. Ataupun kita buat terusan, akan singgah tempat kita. Tapi kalau kita tak ada telaga, kita tak buat terusan, maka air itu akan lalulah, dia akan cari tempat rendah, semua akan sampai ke laut. Ataupun dia singgah tempat kawan-kawan kita yang buat telaga dan sebagainya. Jadi begitulah juga tuan-tuan sekalian, wahyu Allah Ta'ala ini dia datang daripada atas. Nanti kita akan jumpa nanti di ayat selepas ini, Allah Ta'ala sebut bahasanya wahyu ini dia datang mula-mula sekali, Allah Ta'ala letakkan Quran ini di Lauhul Mahfuz, kemudian dibawa turun oleh malaikat kepada Nabi SAW. Nabi sampaikan, dan dia hanya akan singgah kepada hati yang tawaduk, hati yang merendah diri kepada Allah Ta'ala, yang sudi menerima, menadah, dipanggil dadah hati ini untuk dimasuki oleh cahaya ataupun dimasuki oleh hidayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kalla, sekali-kali jangan begitu. Dalam tafsir Al-Jalalain kata Imam Jalaluddin Al-Mahalli, kalla ila taf'al misla dzalik. Jangan lakukan demikian. Innaha tazkirah, sesungguhnya ia, yakni ayat-ayat Allah, termasuk yang disampaikan peringatan dalam surah ini, tazkiratun, merupakan tazkirah, peringatan. Kalla innaha tazkirah, sesungguhnya surah ini ataupun ayat-ayat termasuk teguran, nasihat yang Allah Ta'ala sampaikan dalam surah ini, dan begitu juga semua keseluruhan Quran ini, tazkiratun, merupakan peringatan daripada Allah. Faman syaa dzakarah, maka siapa yang menghendaki, dzakarahu, dia dapat mengambil pelajaran. Jadi Allah Ta'ala ikat man syaa, siapa yang nak. Maknanya tak nak tak apa, tak ada masalah. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut juga dalam surah Al-Kahfi, Al-haqqu min rabbik, Al-Quran merupakan kebenaran yang datang daripada Tuhan kamu. Faman syaa falyu'min, maka sesiapa yang nak, silakan ya Allah, berimanlah. Wa man syaa falyakfur, dan siapa yang nak, falyakfur, maka silakan kufur. Jadi di dunia ini Allah Ta'ala tak paksa. Siapa yang nak terima, nak ambil peringatan daripada Quran, kata Allah, silakan ambil peringatan daripada Quran. Faman syaa dzakar, barang siapa yang nak, dzakarahu, maka silakanlah ambil pengajaran daripadanya, daripada Al-Quran yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi suhufin mukarramah, yang berada dalam lembaran ataupun naskah-naskah yang dimuliakan di sisi Allah. Fi suhufin mukarramah, marfu'atin mutahharah, yang ditinggikan, mutahharah, yang disucikan. Ini kita baca dulu tuan-tuan sekalian, apa yang Allah sebut tentang Quran. Fi suhufin mukarramah, dalam lembaran ataupun naskah yang mulia, mukarramatun. Kata ulama dalam tafsir Jalalain, kata dia mukarramatun indallah, yang dimuliakan di sisi Allah. Bukan mulia di sisi manusia, tidak, tapi mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mukarramatun indallah, yang mulia di sisi, fi suhufin mukarramatin, peringatan Al-Quran ini yang terdapat dalam lembaran-lembaran yang dimuliakan di sisi Allah Ta'ala. Marfu'atin, yang ditinggikan. Kata ulama dalam tafsir, di antaranya tafsir Imam Ibn Katsir, kata dia marfu'atin ay alatul qadr, yang tinggi kedudukannya, yang tinggi kedudukan dia. Dan dalam tafsir An-Nasafi, kata dia yang ditinggikan fis sama', di langit, yang berada di kedudukan yang tinggi di langit sebelum berada di bumi ini, iaitu berada di Lauhul Mahfuz, sebagaimana Allah Ta'ala menyebutkan di depan, dalam surah depan, dalam surah Al-Buruj, di hujung sekali, kita bersila dalam surah Al-Buruj, Allah Ta'ala sebut bal huwa Qur'anun Majid fi Lauhin Mahfuz, dalam muka surat 590. Bahkan ia, yakni apa yang kamu dustakan yang disampaikan oleh Muhammad itu Qur'anun Majid, merupakan Quran yang mulia, Qur'anun Majid fi Lauhin Mahfuz, yang telah tersimpan di Lauhin Mahfuz. Mana sebelum turun kepada Muhammad SAW itu sudah tersimpan di atas sana. Jadi karena itu kata Ibnu Abbas tuan-tuan sekalian, sebagaimana disebut oleh ulama ketika mentafsirkan, inna anzalnahu fi lailatul qadr, sesungguhnya kami menurunkan ia, yakni Al-Quran, pada malam Al-Qadar, pada malam kemuliaan. Jadi oleh kerana malam itu dipilih oleh Allah untuk turun Quran, maka Allah Ta'ala beri kemuliaan pada malam itu sepanjang zaman, sehingga kan pada malam itu saja khairu min alfi syahrin,
martabat dia, sebab itu nama Al-Qadar itu, Lailatul Qadar, malam kemuliaan dia. Malam kemuliaan Al-Qadar. Khairu min alfi syahri, lebih baik daripada 1000 bulan, dan berterusan sepanjang tahun sampai akhir zaman. Inna anzalnahu, sesungguhnya kami menurunkan ia, yakni Al-Quran, pada malam Al-Qadar. Pada malam Al-Qadar. Penurunan ini kata Ibnu Abbas dalam tafsirnya, iaitu penurunan daripada Lauhul Mahfuz ke langit dunia. Karena penurunan kepada Nabi Muhammad SAW bukan berlaku dalam satu malam saja. Dia berlaku selama 23 tahun, dan bukan dalam bulan Ramadan saja, dalam bulan-bulan lain pun berlaku juga. Jadi sebab itu Quran ni rupa-rupanya mengikut apa yang disebut oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, dia mengalami 3 kali penurunan. Yang pertama, Allah Ta'ala turunkan dengan meletakkan dia di Lauhul Mahfuz. Itu sekaligus 30 juzuk. Dan kata alim ulama, kalau kita nak perhatikan Quran ini, ayat yang mula-mula turun bukan Al-Fatihah, bukan Al-Baqarah, tapi yang mula-mula turun berada 4 ayat di awal surah Al-Iqra, Al-Alaq, juzuk 30. Jadi macam mana Quran, susunan Quran berbeza dengan penurunan. Dan ayat yang terakhir, ayat yang paling akhir pula ba'dan surah Al-Baqarah 281. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. 281. Wattaqu, naklah kamu takut akan hari yang mana kamu akan dikembalikan kepada Allah. Kemudian akan disempurnakan balasan mengikut apa yang kamu kerjakan, dan kamu tidak akan dizalimi oleh Allah. Baik-baiklah, kalau tak baik, tak baiklah. Jadi apa yang mengikut yang kamu buat. Itu ayat yang paling akhir turun. Iaitu kalau sebahagian kata 30 hari sebelum Rasulullah wafat, sebahagian kata 20 hari sebelum Rasulullah wafat, dan ada kaul kata hanya 9 hari, 8 hari sebelum Rasulullah wafat ayat itu turun. Adapun ayat yang selalu orang Melayu kata ayat yang akhir turun ialah al-yawma akmaltu lakum dinakum, di awal surah Al-Maidah. Itu kata ulama di antara yang terakhir, 81 hari di antara yang terakhir, tapi bukan yang paling akhir, di antara yang terakhir. Yang terakhirnya ialah yang tadi, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ayat yang mula-mula turun memperingatkan bahwasanya segala yang ada di alam ini kejadian Allah, datang daripada Allah. Dan ayat yang terakhir pula memperingatkan manusia, kamu datang daripada Allah, kamu akan kembali kepada Allah. Jadi keselarian tu. Tapi menimbulkan persoalan, sepatutnya dari segi logiknya ayat yang awal kena letak paling awal. Ayat yang paling akhir turun kena letak paling hujung. Tidak, kata ulama, Quran yang ada pada kita di sini sekarang ni ialah mengikut penyusunan yang asal yang ada di Lauhul Mahfuz, yang mula dengan Al-Fatihah, Al-Baqarah dan sebagainya. Kemudian kenapa Allah Ta'ala takdirkan turun tak sama? Kerana Allah Ta'ala takdir turun itu mengikut kejadian peristiwa kerana 23 tahun. Kerana Al-Quran ini Allah Ta'ala nak mengajar, dia bukan satu kitab teori turun 30 juzuk sekaligus kemudian kamu hafal, kemudian tak payah amal pun tak apa, jadikan sebagai bacaan. Tapi Allah Ta'ala turunkan mengikut peristiwa dan mengikut kejadian, penyelesaian bagi masalah. Sebab itu tuan-tuan sekalian, Quran ini mesti kita baca dan kita tengok keadaan sekeliling. Tengok diri kita, tengok keluarga kita, tengok masyarakat kita, tengok negeri kita, tengok negara kita, tengok dunia. Selari ke tak selari dengan Quran? Itu cara baca yang betul. Kerana Quran turun ini sedikit demi sedikit, peristiwa demi peristiwa, fatrah demi fatrah. Dia di Mekah penekanan pada akidah. Dan Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha menyatakan bahawa jika sekiranya sejak di Mekah lagi Allah Ta'ala turunkan ayat, kalau di Mekah lagi Allah Ta'ala turun ayat arak tak boleh, judi tak boleh, itu tak boleh, tak akan ada siapa yang akan ikut. Sebab mereka tak percaya, mereka tak yakin.
Sebab itu di Mekah tuan-tuan sekalian ditanam sungguh-sungguh akidah, ayat akidah. Jadi kerana itu tuan-tuan sekalian, bila kita hari ini pun dalam masyarakat kita ini dalam keadaan orang jauh daripada Islam, tapi kita bermain dengan isu fiqh, itu yang menyebabkan dia panggil tak ada perubahan. Ya, kalau tuan-tuan baca bermain dengan hukum hakam fiqh ini di hadapan masyarakat yang lemah iman, dia tak ada sensitif apa tuan-tuan sekalian. Oleh sebab itu sepatutnya dakwah pada anak-anak kita pada hari ini yang kita kena asas sungguh-sungguh ini ialah akidah. Tanamkan, dia panggil perasaan Allah Ta'ala melihat. Allah Ta'ala ni dia panggil memerhati, takut kepada Allah. Itu yang sepatutnya ditanam dalam akidah. Termasuk kita sendiri tuan-tuan sekalian. Termasuk masyarakat kita, keluarga dan sebagainya. Sebab itu Quran dibaca, dilihat kita macam mana. Baca Quran, faham, tengok kita macam mana. Kehidupan kita macam mana. Apa yang tak ikut Quran lagi, kita betulkan satu demi satu, sikit demi sikit. Kemudian keluarga, kampung, negeri, negara, kemudian dunia. Itu yang berlaku. Tapi tuan-tuan sekalian, hari ini kita perhatikan kefahaman Quran ini sudah tidak dipeduli lagi. Dan nak faham Quran tuan-tuan sekalian memang mengambil masa yang panjang, 23 tahun. Kita tak boleh nak mendakwa bahawasanya kita lebih faham, kita lebih hebat daripada sahabat-sahabat untuk kita memahami Al-Quran dengan tempoh yang singkat. Baca, ya boleh. Tuan-tuan boleh khatam sebulan sekali. Hafal pun boleh 6 bulan. 6 bulan pun kalau rajin boleh hafal Quran. Tapi nak melaksana Quran, nak faham Quran ini 20 tahun lebih. Sebab itu sepatutnya bila kita dah mula cerdik itu pun kita sudah mula dipanggil mengaji tafsir. Jadi tuan-tuan bayangkanlah 10 tahun mula cerdik, kita mula mengaji tafsir, umur kita lebih kurang 30 tahun selesai semua. Ini tak selesai. Sebab tak selesai bukan sebab apa? Sebab tak mengaji. Tak ni. Padahal tuan-tuan sekalian, sekarang ni kita bersyukur kepada Allah Ta'ala kerana Quran Prakata ni dia diterbitkan dalam bermacam-macam versi. Tuan-tuan beli saja, pilih saja dan disahkan oleh JAKIM insya-Allah. Bukan kita nak kata zero silap, mana kesilapan itu diminimalkan, disemak, dicek. Ada yang Prakata saja, ada yang tafsir sebelah, ada yang kalau Indonesia tu sampai 15 dalam 1, 21 dalam 1 kali dengan peta, 21 tu kalau tuan-tuan beli tu sekali dengan peta sejarah kisah Nabi-Nabi dan sebagainya dari segi asbab nuzul lengkap semua. Kalau tuan-tuan baca satu hari satu muka, dalam 4-5 tahun boleh habis. Tapi bila setahun pun tak baca satu muka pun tak habis-habis. Sebab itu tuan-tuan dan puan alhamdulillah Allah Ta'ala sekalian, apa ni, begitulah maknanya tazkirah untuk kita lah. Kita semua sama lah tuan-tuan sekalian, maknanya sekurang-kurangnya apa ni, ada masalah untuk kita dengan Quran insya-Allah. Ada masa kita tengok walaupun seminggu sekali, kita perhati juga ayat 1-2 ayat. Tapi begitulah tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala sebut Quran mula-mula sekali kata Ibn Abbas, Allah Ta'ala letakkan di Lauhul Mahfuz. Kemudian daripada Lauhul Mahfuz turun ke langit dunia. Dia panggil Baitul Izzah. Langit dunia dibernama dengan Baitul Izzah. Sekaligus juga 30 juzuk sekaligus juga. Jadi penurunan daripada Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah itulah berlaku pada malam Al-Qadar. Pada malam Al-Qadar. Cuma hari ini Quran dah selesai, tapi kemuliaan malam itu Allah Ta'ala kekalkan sampai hari kiamat. Khairu min alfi syahrin. Kemudian daripada Baitul Izzah itu barulah turun kepada Nabi Muhammad SAW sedikit demi sedikit selama 23 tahun. Alhamdulillah tuan-tuan, kita bersyukur sangat-sangat kepada Allah. Bila Allah Ta'ala bagi hidayah dekat kita ini. Hidayah yang pertama sekali kita beriman kepada Allah. Yang kedua kita taat kepada Allah, walaupun taat kita ni taklah sehebat orang dulu. Tapi taat kita ini dengan kita sembahyang. Kita sembahyang sehari semalam. Bila kita sembahyang sehari semalam tuan-tuan sekalian, makna kita wajib ada Quran dalam diri kita. Karena Quran ni, solat ini dia tidak sah tanpa baca Quran. Faqra'u ma tayassara minal Quran.
Dalam surah Al-Mudaththir Allah Ta'ala sebut Mudaththir Al-Muzammil. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Maka bacalah olehmu apa yang mudah bagimu daripada Quran, yang dalam sembahyang. Dan mudah ini tuan-tuan sekalian, yang tak boleh tinggal langsung Fatihah. Suratul Fatihah. La salata liman lam yaqra' bi Fatihatil kitab. Tidak ada sembahyang bagi orang yang tak baca Fatihah. Jadi sebab itu Fatihah ni ada dalam setiap orang sembahyang, ada Fatihah, Ummul Quran, ibu Quran. Tapi tak ada lah orang yang sembahyang baca Fatihah saja. Tak tahulah kok tuan-tuan buat. Kalau tuan-tuan buat memang peninggal semua. Tiap-tiap kali sembahyang, saya ustaz istiqamah. Tanya istiqamah macam mana? Fatihah saja. Selalu kita tuan-tuan bersekalian, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallah. Kemudian lagi sesurah pendek dan sebagainya. Jadi sebab itu istimewanya orang sembahyang. Orang yang salat tuan-tuan bersekalian, tidak ada ibadat yang dia tinggalkan. Semua ibadat dia lakukan, tapi tak cukup, kita kena tambah lagi lah tuan-tuan bersekalian. Orang yang salat tuan-tuan bersekalian, dia bertasbih, dia bertakbir, Allahu Akbar, dia bertasbih. Tuan-tuan balik kira. Kita orang Melayu ni, standard kita ni, setiap kali sembahyang subhanarabbiyal azim, subhanarabbiyal a'la. Bila-bila masa pun, walaupun ada bacaan-bacaan lain. Sebab jadi satu rakaat 9 kali. Satu rakaat 9 kali. Ada 17 rakaat. Kalilah 9. Banyak tuan-tuan sekalian dari segi tasbih. Orang yang sembahyang tiap-tiap hari dia akan bersyahadah 9 kali. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah 9 kali. Dia berselawat pun 9 kali. Kalau dia tak berselawat waktu lain pun tiap-tiap hari dia tak pernah lupa dekat Nabi dia 9 kali. Dia berdoa tuan-tuan sekalian. Dalam sembahyang kita ni ada doa yang kalau tuan-tuan perhati, kita sama-sama perhati, doa yang jami', yang tidak ada yang kita tinggalkan sedikit pun, melainkan semua kita minta. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Sebenarnya doa tu dua hadis tu digabung sekali. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Rezeki, hidayah tuan-tuan sekalian, ketinggian, kekurangan-kekurangan kita minta wajburni, engkau tampunglah ya Allah. Mana semua diminta. Tapi masalahnya tuan-tuan sekalian, kita baca tapi tak tahu. Kita jarang nak perhati makna satu-satu tu. Balik perhati balik tuan-tuan sekalian. Dan doa yang paling penting dalam hidup ni ialah hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami ya Allah jalan yang lurus. Jadi sebab itu tutup salat Allah Ta'ala suruh kita bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi kanan. Assalamualaikum warahmatullahi kiri. Dalam kitab para ulama menyatakan kita bagi salam kat siapa tu? Assalamualaikum warahmatullahi kanan kiri. Mana kita bagi salam kum semua walaupun sembahyang seorang. Mana semualah hamba-hamba Allah yang soleh yang berada di sebelah kanan kita sampai dunia sebelah sana. Kiri sampai dunia sebelah sana pula. Itulah hebatnya salat tuan-tuan sekalian. Baliklah pesan dekat anak-anak kita, kalau penyegan ibadat-ibadat lain pun sembahyang jagalah. Jangan tinggal salat. Bila dia jaga salat tuan-tuan sekalian, maknanya itu sebesar-besar tanda bahasanya dia kenal Allah dan dia taat kepada Allah Ta'ala. Dan begitu juga Quran. Quran yang dulu berada di Lauhul Mahfuz, kemudian turun ke dunia, berada dalam dada kita. Tuan-tuan bayangkan. Yang dulunya berada di Lauhul Mahfuz, kemudian Allah Ta'ala sebut pula selepas itu, yang ditinggikan di langit, yang disucikan, mutahharah, disucikan dari sentuhan syaitan. Syaitan tak boleh sentuh tuan-tuan Quran. Syaitan tak boleh sentuh. Habis siapa yang boleh sentuh? Bi aidi safarah, dibawa turun oleh tangan-tangan utusan ni malaikat. Dibawa turun oleh malaikat yang suci. Kiramin bararah. Malaikat ni Allah Ta'ala sebut macam mana mereka ini yang mulia. Dibawa turun oleh para utusan ni malaikat. Kiramin yang mulia, bararah yang taat lagi berbakti. Jadi turun pula tuan-tuan sekalian
Beri kepada siapa? Kepada Nabi yang paling mulia di Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dialah yang mula-mula menerima Quran. Dialah yang mula-mula menghafal Quran. Kemudian dia sampaikan kepada sahabat-sahabat. Kemudian sahabat-sahabat sampaikan pula tabi'in, kepada tabi'in sampaikan pula kepada tabi'in sampai tabi'in sampai pula kepada generasi berikutnya, sampai kepada kita, tuan-tuan sekalian. Walaupun kita tak menghafal banyak Quran, tapi sekurang-kurangnya ada dalam dada kita Quran. Yang satu ketika dahulu Quran itu sudah berada di Lauhul Mahfuz. Dan sebab itu kalau boleh tuan-tuan sekalian, jangan berhenti setakat yang mana ada, hafal lagi Quran. Hafal lagi walaupun sikit. Mana sekarang dah memang sikit, hafal lagi sikit lagi. Kemudian hafal sikit lagi. Sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Bukit besar mana jangan kisah. Sebab dalam hadis Nabi menyatakan, man laisa fi jawfi syai'un minal Quran kabaitul khalq. Seorang yang dalam dadanya tidak ada langsung Quran, dia itu kalbait, sama seperti rumah al-kharib yang mana yang runtuh. Maknanya kalau ada dalam dada dia Quran, makna dia itu ibarat rumah yang subur, yang subur. Kita pergi laluan pada azan dulu, insya-Allah kita habis sikit 1-2 hadis saja. Kita nak berhati tentang Quran, kemudian kita selesaikan insya-Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على حي على
dalam hadis sebagaimana diriwayatkan Imam Ahmad dalam musnadnya dan juga Imam Tirmizi. Kata Imam Tirmizi, hadis hasan sahih. Nabi SAW bersabda, di akhirat nanti akan dikatakan kepada ahli Quran, bacalah dan mendakilah. Iqra' wartaq. Bacalah dan mendakilah. Bacalah dengan tartil perlahan-lahan, sebagaimana kamu membacanya dahulu ketika di dunia. Karena sesungguhnya kedudukan kamu dalam syurga adalah pada ayat terakhir yang kamu baca. Jadi sebab itu Imam Al-Qurtubi dia pernah menyebutkan bahawa tangga-tangga dalam syurga itu melihat mengikut kepada bilangan ayat-ayat Al-Quran Karim. Jadi semakin banyak kita baca, maka kita sedang mendaki tangga dalam syurga. Sebab itu Nabi sebut di akhirat nanti akan dikatakan kepada ahli Quran, yakni orang yang rajin baca Quran, yang beramal dengan Al-Quran, bacalah dan mendakilah, yakni tangga-tangga dalam syurga. Bacalah dengan perlahan-lahan sebagaimana kamu bacanya dulu ketika di dunia. Karena sesungguhnya kedudukan kamu dalam syurga adalah pada ayat yang terakhir. Kita dengan Al-Quran Karim ini nak kena jadi sahibul Quran. Dalam hadis menyebutkan Iqra'ul Quran, bacalah Quran, fa innahu ya'ti yaumul qiyamah, karena Al-Quran akan tampil pada hari kiamat syafi'an, sebagai pemberi syafaat li ashabih. Nabi sebut li ashabihi, li ashabihi, kepada teman-teman dia. Jadi kalau setahun sekali baca itu bukan teman. Teman ni tuan-tuan bersekalian, makna kena kerap lah. Macam orang tanya kita lah, kamu kawan dengan siapa? Jadi kita akan jawab orang yang paling dekat dengan kita, paling kerap kita jumpa. Ada makna begitulah. Teman ashabi. Quran akan beri syafaat kepada teman-teman dia, mana orang yang selalu dengan dia, yang senantiasa membaca Al-Quran, Al-Quran Karim. Tak boleh baca tuan-tuan, mungkin mata tak nampak, mungkin tak kenal huruf. Bacalah apa yang ada. Qul huwallah 3 kali sama dengan satu Quran. Kemudian ada satu hadis Nabi SAW menyebutkan, barang siapa yang baca Qul huwallah 10 kali, hadis daripada Sayyidina Umar, maka akan dibinakan untuknya sebuah rumah dalam syurga. Lalu Sayyidina Umar kata, ya Rasulullah, kalau begitu banyaklah rumah di dalam syurga. Kalau di dunia ni nak bina rumah sebulan 2 bulan baru siap, tapi 10 kali Qul huwallah, satu rumah dalam syurga. Lalu Nabi SAW menjawab, ya Umar, Allah Ta'ala boleh bagi berapa yang kamu nak. Kena bagi mana? Kalau rasa banyak, nanti bagi kat kawan-kawan nanti. Jadi tuan-tuan bersekalian, di akhirat nanti ni kita memerlukan pertolongan, syafaat, dan orang pun mungkin memerlukan pertolongan daripada kita. Amalan banyak, tak ada masalah. Yang kita bimbang takut kurang. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.